Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Nurul Sakinah Matiuddin Hari ini saya akan menerangkan tentang institusi atau sistem kekeluargaan di dalam Islam Pengenalan kepada institusi kekeluargaan Islam adalah Yang pertama, institusi kekeluargaan dalam Islam merupakan asas penting Yang mana ia penting untuk pembentukan masyarakat yang harmoni dan juga berahlak mulia dan seterusnya, keluarga ni adalah dianggap sebagai satu unit terkecil dalam sesebuah masyarakat yang mana dia menjadi tempat individu uh, untuk belajar tentang nilai-nilai agama, kasih sayang, tanggungjawab serta adab yang ada. Yang ketiga, dalam Islam, perkahwinan adalah menjadi asas kepada pembentukan sesebuah keluarga yang sah dan diberkati. Struktur yang pertama adalah suami yang mana dia ber berperanan sebagai ketua keluarga yang bertanggungjawab memberikan nafkah zahir dan juga batin kepada isteri dan anak-anak mereka. Um, suami juga perlu menjadi pemimpin yang adil, melindungi keluarga mereka serta mendidik mereka dengan ilmu agama yang betul dan memastikan kebajikan mereka terjaga. Seterusnya adalah isteri. Isteri perlu bertanggungjawab sebagai peneman dan juga pengurus rumah tangga yang baik. Uh, isteri perlu taat kepada perintah suami uh, yang hanya berterasan kepada agama Islam saja uh, serta uh, tidak mengikuti dengan perkara yang tidak yang bertentangan dengan syarak um, isteri juga perlu mendidik anak-anak mereka dengan ilmu agama menjaga maruah diri mereka serta maruah keluarga dan mewujudkan kasih sayang dalam uh, rumah. Okey, untuk struktur dan peranan ahli keluarga yang seterusnya adalah kita ada anak-anak yang mana anak-anak ni dia sangat-sangat wajib untuk menghormati dan juga mentaati ibu bapa mereka kecuali perkara tersebut adalah bertentangan daripada agama. Okay. Mereka juga perlu menuntut ilmu, berahlak baik dan juga mendoakan kesejahteraan ibu bapa mereka sebagai tanda kasih sayang dan balasan atas jasa mereka. Untuk yang keempat, kita ada ibu bapa yang mana mereka ni memainkan peranan penting dalam mendidik dan juga membimbing anak-anak mereka mengikut ajaran Islam hisap yang telah ditetapkan Mereka juga perlu menunjukkan teladan yang baik seperti memberi kasih sayang serta memastikan keperluan fizikal, emosi dan spiritual anak-anak dipenuhi. Nilai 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 Islam dalam keluarga. Yang pertama yang kita perlukan adalah kasih sayang ataupun mawaddah. Uh, ahli keluarga perlu uh, saling menyayangi dan juga menghargai satu sama lain. Uh, kasih sayang dapat uh, mengeratkan hubungan serta mewujudkan suasana yang harmoni dalam bermasyarakat. untuk tanggungjawab untuk yang ke, nilai yang kedua ialah tanggungjawab ataupun amanah. Setiap ahli keluarga mestilah uh, melaksanakan peranan masing-masing dengan penuh amanah uh, seperti ibu, uh, seperti ibu bapa mendidik anak-anak mereka dengan uh, uh, ajaran agama Islam serta anak-anak perlu menghormati ibu bapa yang mana ia akan menjamin kesejahteraan dan ketenteraman keluarga. Yang ketiga uh, adalah toleransi dan hormat menghormati. Islam uh, dia ajar supaya setiap ahli keluarga ni dia saling hormat menghormati, uh, berlembut dalam pergaulan serta bertolak ansur dalam perbezaan pendapat. Jika ada suatu perbezaan pendapat tu mereka perlu bertolak ansur. Jadinya uh, dia dapat mengelakkan Alright. dan mengekalkan keharmonian dalam sebuah ke kekeluargaan. Antara contoh institusi kekeluargaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kita ada tiga contoh. Yang pertama keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersama Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anhu. Yang mana um, Rasulullah dengan uh, isteri ini, dia menunjukkan uh, contoh keluarga yang penuh kasih sayang, uh, setia dan juga saling mendukung. Sayyidatina Khadijah sentiasa membantu Rasulullah SAW dalam perjuangan aa, baginda di dalam perjuangan Islam Serta Sayyidatina Khadijah ni dia menjadi isteri yang memahami serta penyabar Untuk institusi yang kedua, kita boleh lihat yang mana keluarga Rasulullah SAW bersama Sayyidatina Aisyah aa, Yang mana dia menjadi contoh keluarga berilmu dan juga berkomunikasi dengan baik Rasulullah SAW dia sering berbincang dan juga bergurau dengan Aisyah yang mana dia menggambarkan pentingnya kelembutan dan kasih sayang dalam hubungan suami isteri. Untuk institusi yang ketiga adalah keluarga Rasulullah SAW bersama Sarah Tina Fatimah RA. Contoh keluarga, contoh keluarga ini adalah uh, sebagai contoh keluarga yang muda uh, yang taat pada ajaran Islam yang sederhana dan saling hormat menghormati. Mereka hidup dengan penuh keharmonian uh, dan menjadi teladan dalam uh, ketaatan kepada Allah serta mencari contoh kepada keluarga-keluarga yang lain antara cabaran institusi kekeluargaan pada masa kini adalah yang pertama pengaruh media sosial serta teknologi penggunaan telefon pintar dan media pada masa kini aa, yang kita boleh nampak adalah sangat berlebihan yang mana dia boleh menyebabkan kurangnya komunikasi dalam hubungan aa, yang mana ia akan menjadikan hubungan semakin dingin antara ahli keluarga dan juga dia boleh membawa kejala sosial yang buruk pendedahan kepada kandungan yang negatif serta hilangnya nilai kekeluargaan. Untuk cabaran yang kedua adalah uh, keruntuhan ahlak dan juga nilai Islam. Yang mana ramai anggota keluarga terutamanya remaja pada masa kini uh, terpengaruh dengan uh, gaya hidup uh, yang bebas serta uh, terpengaruh dengan budaya barat. Hal ini menyebabkan hilangnya rasa hormat pada ibu bapa mereka serta meningkatnya kes-kes perceraian dan juga masalah sosial dalam kalangan masyarakat. Yang ketiga adalah tekanan emosi dan juga kesibukan hidup. Uh, kos hari hidup pada masa kini uh, seperti yang kita nampak adalah sangat tinggi serta kesibukan kerja menyebabkan masa antara keluarga itu semakin berkurang. Uh, akibatnya hubungan kekeluargaan itu menjadi longgar dan kasih sayang antara keluarga semakin pudar. Antara cadangan-cadangan yang boleh dilakukan adalah yang pertama mengukuhkan didikan agama dan juga nilai moral yang mana ibu bapa dia wajib menanamkan ilmu agama adab dan juga ahlak uh, yang baik sejak kecil uh, supaya anak-anak ni dia ada panduan hidup mereka yang betul uh, sebagai contoh, uh, menghantar mereka ke kelas agama, solat berjamaah bersama-sama, serta uh, melakukan tazkirah atau keluarga uh, boleh membantu membina jiwa yang beriman serta berakhlak baik. Yang kedua meluangkan masa berkualiti bersama keluarga Setiap ahli keluarga dia perlulah utamakan masa uh, bersama-sama keluarga Walaupun sesibuk apapun dengan kerja ataupun pelajaran uh, Sebagai contoh kita boleh melakukan aktiviti seperti makan bersama, solat berjamaah ataupun beriadah Yang mana dia boleh menguatkan kasih sayang dan komunikasi dalam keluargaan Yang ketiga, mengawal uh, pengaruh media sosial dan juga teknologi antara individu yang wajib uh, dalam hal inilah uh, ibu bapa yang mana mereka wajib memantau penggunaan gadget dan juga media sosial dalam kalangan kanak-kanak anak-anak mereka <coughs> mereka digalakkan uh, untuk menggunakan teknologi hanya untuk karya bermanfaat sahaja seperti pembelajaran dakwah uh, selain itu juga ibu bapa perlu menghadkan masa uh, penggunaan skrin agar hubungan uh, antara keluarga tidak terabai kesimpulannya isi institusi kekeluargaan Islam perlulah dipelihara dengan penuh tanggungjawab supaya kekal kukuh dan juga harmoni setiap keluarga mestilah mengamalkan ajaran agama Islam dalam kehidupan seharian supaya lahirnya keluarga yang sakinah mawaddah dan juga rahmat